Assalamualaikum dan selamat petang. Okey guys. Lama kita tak bertemu. Dan Pak Li pun dah lama tak buat channel. Okey, tak berapa sihat lah. Sebelum ni tak berapa sihat dalam sebelum puasa itu. Okey. Ni baru turun balik. Okey. Pak Li tu nak bersebarang sebenarnya. Pot biasa lah. Ledang, sawit. Pot biasa. Tapi macam bukan tak ada. Dua kali pun silau sangkut. Okey. Copper tu. Kalau baru daripada kerecin, dua kali. Dua biji sangkut. Putus. Pak Li tak boleh nak turun lah. Malah nak turun. Lagipun bahaya lah. Walaupun sungai tu kecil, simple. Kita gerak solo, tak berani nak turun. Okey. Selamatan lebih penting daripada gawang. Gawang boleh cari. Okey guys. Okey, lepas tu Pak Li balik arah. Main ke spot Aruan lah. Terpaksa dua kali dah sangka kita main Aruan. Okey. Separaya untuk Cik Hassan luar lah. Okey. Kita tengok hasilnya. Jangan lupa subscribe guys. Tekan butang lonceng. Okey. Terima kasih yang support pada channel. Okey. Layan. Oh, sebarau. Huh. Awak. Cut. Cut. Barau. Barau. Dengan geli-geli. Barau dengan geli-geli. Barau dengan geli-geli. Lama tak turun, dekat 2 bulan tak bersihat, akhirnya set juga stiker barau walaupun curut ya. Okey. Kita lepaskan lah. Okey. Biar dia besar. Kalau dia besar lah. Kalau tak makan kat Aruan. Okey. Okey. Kita sambung lagi.
Aduh, lucut, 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 lucut. Haruan ke? Lucut lagi. Lagi. Apa lecut? Itulah tu yang menyampah ni. Aduh, semua nak sebalik ke? Wah, akbar. Cantik.